Assalamualaikum guys. Apa khabar semua? Selamat datang ke my YouTube channel. Hari ini saya akan bercakap tentang TV brand Haier yang kami baru beli semalam. Okey, harganya bawah RM2,000 antara yang termurah dalam kategori TV Android. Selepas beli dan unboxing semalam, kami dapati kami membuat pilihan yang tepat kerana dari segi design simple, dia flat, and then dia punya color yang kami pilih glossy black, dan size pula rasanya cukup untuk bilik kami, iaitu saiz 50 inci atau 139 cm. Okey, spek dia TV Haier ni UHD digital LED LCD TV dengan screen mirroring. Antara featuresnya iaitu membolehkan kita lihat konten di dalam handphone, dikongsi sharing dengan screen TV. Datang juga dengan LED table stand, ataupun kalau tuan-tuan suka boleh juga mount di wall atau di dinding. Okay, power cable of course kena ada, dan juga ni user manual akan beri panduan yang mudah untuk kita fahami lebih mendalam tentang the do and the don'ts and the pros and cons. Lebih kepada yang kelebihan ni lah, the pros lah. Juga menonton beberapa movie semalam tadi, kami dapati the image quality is very good. Dia punya sound is okay, bunyi kuat, but you don't expect much because this kind of TV semua standard speaker, flat sound, but with the built-in Dolby digital decoder dan juga 20 watt stereo sound. Dan kalau nak improve lagi, boleh connect dengan Bluetooth speaker ataupun menggunakan home theater system lah. Yang tu kami belum pasang lagi. Okay, conclusion. Harga okay. Itu antara faktor utama dalam rakyat Malaysia apabila membuat pembelian dari segi harga. Highlight paling best mengapa kami pilih TV ni ialah kerana supported apps dia yang paling kami suka, iaitu YouTube channel dan juga Netflix. Okey, dia punya operating system is Android Google Assistant. Dari segi HD ready, it's a smart share. Macam saya katakan tadi, whatever content yang ada dalam handphone kita boleh terus connect screen atau dipanggil juga mirroring. Okey. Intelligent Android operating system yang mudah, iaitu dia sangat user friendly, dan daripada segi remote control dia pun kita boleh nampak simple je, boleh nampak situ YouTube, ya, nampak kan YouTube kan. All the navigating tu sangat mudah lah.
And easily access wifi. Wifi pun kita dah pasang semalam. Saya pandang situ selalu sebab TV kami sebelah sana, dekat dengan studio YouTube saya. Berarti dia antara TV yang paling murah, bawah RM2,000 untuk jenama TV Android. Keduanya dari segi image quality sangat memuaskan. YouTube channel cantik. Movie watch through pen drive atau external hard disk yang lain connect to the TV USB port juga sangat cantik. HDMI ada 1, 2, 3 kot. Dan USB port pun ada 2. Dari segi yang lain, rasanya antara sebab utama ialah itulah recommendation. Apabila kami baca review-review yang lain, tengok review-review yang lain, antara TV yang terbaik lah. Hey, highly recommended. Bye-bye. Tak boleh.